dengan ni. Hello. Tengok kawasan. Lama tak mancing. Hari ni pun badan still gatal. Duduk rumah pun gatal. So kita pergi mancing je lah. Tengok. Mana tahu boleh hilang gatal dia dekat sini. Kan Faan? Ini nama dia Faan tau. Ni apa? Repot tak bawa, susah. Nak pegang macam ni ke? Ha. Macam bersih pula hari ni kan? Tuh. YouTuber yang satu tu tertinggal. Tertinggal dekat kereta tu. Badan masih lemah lagi. Tak nak tunjuk dekat kaki tu. Acah kaki tengok. Ha. Jadi rock. Gatal pada muka. Nak suruh saya sawuk ke? Oh ya, gagak lah. Tak nak, nanti saya gatal lagi. Saya yang gatal. Alright. Hari ni saya nak tengok dia. Menyorok bawah. Dia selalu kesian. Ada. Banyak batu. You'll be alright. Saya nak dekat bawah pokok ni. Ha, ada suara burung. Nampak burung kat atas.